Ya, kita ada jangkaan pelancong. Saya ingat tanya kita punya ni. Tapi kita membuat perbincangan sebenarnya berkaitan dengan jumlah pelancong ataupun pengunjung ya, yang kita benarkan untuk melawat kawasan ini. Kita jangan lupa bahawa kawasan ini berada dalam kawasan keselamatan. Ya, berada dalam di apa nama sempadan kawasan keselamatan, iaitu berada di sempadan Malaysia Thai. Dan oleh yang demikian kita tidak dapat memastikan sebilangan besar pengunjung-pengunjung untuk datang kawasan ini kerana kita memerlukan kawalan ya, dan permit-permit mereka yang akan masuk. Yang itu yang pertama. Yang kedua juga bagi kita memastikan supaya alamnya terpelihara. Kerana kalau sekiranya berlaku kebanjiran manusia yang datang kawasan ini, maka dengan sendirinya ia akan mengancam bagi habitat kehidupan binatang-binatang yang ada di kawasan ini. Sebab itu pada satu-satu masa kita hanya memberikan anjuran tidak terlalu ramai. Kita maksimum satu hari. 200 weekend. Ha, 200 ya, weekend. Semua camp ni. Semua kita camp. Cuma bagi melawat camp-camp ni saja. Jadi kapasiti dia untuk weekend tu 200 lah maksimum. Ya. Mengai kita boleh. Mengai kita boleh. Ha. Sebab kita kena maintain. Walaupun kita tahu permintaan untuk datang ke belum ni mulai, sekarang ni dah mula ya cukup banyak. Dan kita pun telah pun mempermudahkan proses-proses untuk mendapat apa nama permit untuk masuk. Kalau dulu mereka perlukan berapa 2 minggu. Sekarang ni 24 hours ya. Eh? Sebab tapisan keselamatan. Dan kita juga nak elakkan daripada yalah ini berkaitan dengan pattern intellectual property rights, you know, dalam kawasan kita ni mempunyai khazanah. Khazanah yang besar. Yang paling besar gaharu. Gaharunya pokok-pokok yang boleh dijadikan kajian-kajian besar. Yang boleh menghasilkan nilai-nilai yang besar. Jadi yang ini pun kita, we have to be careful. Cautious a bit lah. Gaharu nombor satu. Oh my.